아이 마. 이건 데 그룹핑. 그룹핑 자나티 그룹 오빠 여러와 저라저라 돈인 아이 저라저라이 저 대신하고 대 아카데로 저라이 오빠 오빠네 아 토노 Luka.
Ready? Lucy!
ni lai ta ni lugar pa huni luni ga Lutonga! Pas tu jor tu rau pas pas. Longgel longgel perang tu, no pero alam ngam nong ngam. Ngam layak ngam layak. Mat kon putih ni. Pak Felis nanti dat mama. Felis nanti dat ma. Nee jadi baju. Mama. Music ni play di kan? Pas tu dengan tu dah. Kau ni rela nak ada, Nani Samro. Yes. Itu na, jadi kerana, sama yang ha? Mungguah, arming rebul, pinle, arming rebul, Samuel. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Let's go dance. Or
Last subject. Tui betul sihat kamu ini.